Halo guys, assalamualaikum guys. Jumpa lagi dengan saya Rizal. Hari ini saya nak tunjuk cara ambil order, cara ringkas ambil order kedai Tom Yam guys. Cara-cara ni kita boleh guna mana-mana kita kerja kedai Tom Yam, sama je dia punya tulisan dia. Dia tulisan dia tulisan singkat tau, dia tak tulisan penuh. Kalau tulisan penuh semua orang boleh kan. Dia tulisan singkat, cepat. Macam tu lah. Jadi orang ambil baca bil pun senang nak baca. Sekarang saya nak tunjuk apa. Nasi goreng kampung. Nasi goreng kampung dia tulis macam ni je guys. N G K. Kalau satu tulis satu, kalau dua tambah lagi satu macam tu. Kemudian nasi goreng biasa N G B. Nasi goreng apa lagi? Nasi goreng Cina N G C. Nasi goreng seafood NG. Lepas tu nasi goreng papri NG TP. Kalau tom yam TY. Kalau tom yam campur tulis C. Kalau tom yam ayam kita tulis TY A. Tom yam daging TY D. Kalau sup, kalau sup guys, sup S. Kalau sup ayam tulis S A. Sup daging S D. Sup tulang S T. Sup ekor S. Sup ekor. Kemudian apa lagi? Sayur. Kalau kailan kemasin, kailan kemasin sayur K L I M. Kailan ikan masin. Kalau kangkung belacan KK BL. Kangkung belacan. Jadi orang ambil order semua dia tahu. Kalau tulis macam ni semua kedai Tom Yam sama je tulisannya guys. Kemudian capcai. Capcai C C. Ini apa lagi? Ayam kunyit. Ayam kunyit A K Y. Daging kunyit D K Y. Apa lagi? Paprik. Paprik ayam P A. Maggi. Maggi goreng. Maggi M G G. Maggi goreng. Kalau mi goreng M G. Dua je G dia. M G G. Maggi goreng. Kalau M G mi goreng. Kutiau goreng K T W. Kutiau goreng. Roti. Kemudian kita beralih ke air pula eh. Air. Ni cara ringkas guys. Air pula. T O beng. T O ais. T O A. T O panas. T O P. Nescafe. N panas. Nescafe panas macam ni boleh lah. Nescafe ais N A. Nescafe tarik N T. T tarik T T. T ais T A. Milo. Milo ais M A. Milo tarik M T. Milo tabu. Milo tarabu M T. Milo ais tabu. Oh, milo ais tabu M A T B. Milo ais tabu. Lepas tu air apa pula lagi? Air buah. Air buah guys. Air buah apa? Fresh orange. F O. Kalau apple. Kalau fresh orange. Ya, apple A P P. Hari ni cikgu nak tunjuk semua eh. Dah penat kita masak, hari ni kita tunjuk ambil order pula guys. Lepas tu air carrot. Carrot guys. Carrot macam ni guys. Carrot susu. Kalau suam, carrot susu suam. Tambah lagi S1. Carrot susu suam. Tembikai. TBK. Tembikai. Dia kalau TBK ni dah jus. Confirm jus. Kalau dia nak suam bagi S. Suam. Kemudian apa lagi?
ikan pula, ikan eh. Ikan siakap pula. Ikan. Siakap tiga rasa. Kita tulis macam gini je guys. S K tiga rasa. Ha, macam ni dah orang dah faham lah. Siakap tiga rasa. Kalau siakap steam, S K steam. Nak steam apa? Steam limau, kita tulis limau. Kalau halia, kita tulis halia eh. Kita tulis halia sini. Masam manis, siakap masam manis. Masam manis. Ha, macam ni dia. Macam tu guys. Okey, sekarang kita balik ke telur pula. Nasi putih. Nasi putih, nasi putih N je guys. N macam ni. Kalau dia nak 2 tulis 2. Kalau nak 5 tambah lagi sini 5 macam ni. Ada 7 7. Nasi bujang. Nasi bujang. N bujang je tulis. BJ. BJ ha. Nasi bujang. Nasi janda. Telur dadar. Telur dadar, telur dadar. Telur mata. Telur mata T M. Telur bungkus. Telur bungkus T bungkus. Macam ni. Logistik. Telur logistik T B T. Lagi apa? Apa lagi? USA, nasi goreng USA. Alamak, banyak lagi guys. Dah sini pula. USA, kita tulis macam ni je guys. USA. Dia dah confirm ni nasi goreng USA lah. Nasi goreng ayam kunyit NG. Ayam macam ni. Nasi putih ayam kunyit NP, ayam kunyit. Nasi goreng apa lagi? Daging merah. Nasi goreng daging merah NG DM. Macam ni. Kemudian nasi goreng apa lagi? Cili padi. Nasi goreng cili padi guys. Macam ni je tulis. Simple-simple je. Kemudian nasi goreng pataya. Pataya tulis macam ni guys. PTY. Pataya. Nasi goreng ikan masin. Nasi goreng masin dah tadi kan? Nasi goreng ikan masin. Macam ni. Nasi goreng ikan masin. Apa lagi? Okay, air tadi. Air kosong macam ni guys. AO. Air kosong. Air suam. Air suam. Okey guys, inilah cikgu hari ni ngajar macam ni je. Sampai sini dulu tau. Selamat mencuba. Siapa-siapa yang nak apa ni, nak kerja kedai tom yam bolehlah belajar kat sini eh. Buka channel Rizal Tom Yam, semua ada kat situ. Okey. Jangan lupa like, comment and subscribe guys. Assalamualaikum.